Menang Johor pun saya Perdana Menteri, kalah Johor pun saya Perdana Menteri. Jadi bukan saya sombong, saya mau ingat sikit lah. You cakap cermat-cermat sikit lah. Ya, betul. Saya setuju dengan kenyataan Datuk Seri. Sama ada PH menang atau kalah di negeri Johor, Datuk Seri kekal Perdana Menteri. Cuma ni saya nak mengingatkan Datuk Seri, janganlah terlalu sombong bila berkata-kata terhadap Datuk Seri. Datuk Seri jangan lupa, Datuk Seri takkan berjaya jadi Perdana Menteri kalau tanpa bantuan UMNO dan Barisan Nasional. Jangan lupa je Datuk Seri, macam mana Datuk Seri ketika itu terhegeh-hegeh berjumpa ke pimpinan UMNO dan Barisan Nasional untuk memastikan Datuk Seri jadi Perdana Menteri. Jangan lupa perkara itu Datuk Seri. Jadi, bangsa-bangsa Johor yang cukup saya hormati, pastikan di negeri Johor ini kita mulakan gelombang penolakan kepada Pakatan Harapan terutamanya. Jadikan pilihan raya negeri Johor ini satu isyarat jelas bangsa Johor menolak Pakatan Harapan. Pastikan gelombang ini bermula di Johor dan diikuti di Negeri Sembilan insyaAllah. Sebab kata PMX tadi, menang atau kalah, dia tetap Perdana Menteri, bermaksud beliau tak heran pun menang dan beliau pun tak heran kalah. Jadi tak perlulah kita sia-siakan undi kita kepada Pakatan Harapan. Pastikan undi tuan-tuan, puan-puan, ibu ayah dan seluruh bangsa Johor diberi kepada calon-calon Barisan Nasional. Bangsa Johor, fikir-fikirkanlah.